فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون صدق الله العظيم. Baik, alhamdulillah, itu di semuka saja, manakala masa kita agaklah jauh. Jadi ada soalan yang bertanya diajukan. Baik, ada soalan diteruskan dengan pengajian kita tajwid. Jadi pertama, buku biru ke surat 267 ke? Betul? 267 hukum basmalah. Hukum basmalah. Baik. Basmalah ni apa dia? Basmalah ni nama bagi lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Jika baca basmalah, jadi bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, basmalah adalah ringkasan bagi Bismillahirrahmanirrahim, seperti mana hay'alah atau hawqalah. Hay'alah tu ringkasan bagi hay'alas salat, ataupun hawqalah ringkasan bagi la hawla wa la quwwata illa billah. Nama-nama bagi lafaz dan nama dia. Baik, bismillah basmalah. Hayya 'ala salat, hayya 'ala la haula wala quwwata illa billah, hawqalah. Nama dia lah. Jadi fokus kita dapat nama bismillah, iaitu basmalah. Lafaz basmalah bismillahirrahmanirrahim, inilah lafaz yang terdapat dalam surah An-Naml ayat yang ke-30. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ini termaktub dalam Al-Quran dalam surah An-Naml. Sesungguhnya ia surat daripada Sulaiman, dan sesungguhnya ia isi kandungannya
Bismillahirrahmanirrahim. Basmalah adalah perhiasan bagi Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha subhanahu wa ta'ala zayyana as-samaa bil kawakibi wa zayyana al-malaikata bi Jibril wa zayyana al-jannata bil hur wal qusur wa zayyana al-anbiya'a bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa zayyana al-ayyam bi yaumil jumu'ah wa zayyana al-layali bi lailatul qadr wa zayyana ash-shuhur bi shahri ramadan wa zayyana al-masajida bil ka'bah wa zayyana al-kutuba bil Qur'an wa zayyana al-Quran bi bismillahirrahmanirrahim." Ini hadis yang panjang. Nabi cerita tentang perhiasan setiap sesuatu tu ada perhiasan dia. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghiasi langit dengan bintang-bintang. Langit dihias dengan bintang-bintang. Para malaikat dihias dengan Jibril. Ada Jibril menjadi kepada malaikat. Menghiasi syurga dengan bidadari dan istana-istana yang indah. Menghiasi para nabi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan Nabi itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menghiasi segala hari dengan hari Jumaat. Maksudnya bila sebut penghias sesuatu, mestilah yang menghiasi itu sesuatu yang terbaik, yang ada kelebihan, yang istimewa. Kalau tidak, bukanlah penghias namanya, biasa-biasa saja. Penghias sesuatu yang menarik, sesuatu apa? Sesuatu yang berharga. Menghiasi segala malam dengan Lailatul Qadar. Malam biasa setiap tahun macam biasa, tapi ada satu malam penghias yang specialnya, Lailatul Qadar. Menghiasi segala bulan dengan bulan Ramadan. Jelas keistimewaan Ramadan. Menghiasi segala masjid dengan Kaabah. Tak ada masjid di Kaabah melainkan Masjidil Haram di Makkah. Menghiasi segala kitab dengan Al-Quran. Di Quran menghiasi segala kitab-kitab yang lain, dan menghiasi Al-Quran itu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Di seluruh Quran penghiasnya, penariknya dengan Bismillah. Dan pastilah basmalah ini mempunyai keistimewaan yang lebih, yang istimewa. Baik. Yang ketiga, hukum baca basmalah di awal surah adalah dituntut atau sunat kecuali di awal surah At-Taubah. Kerana basmalah tidak ditulis di awal surah At-Taubah, tetapi ditulis di awal surah-surah yang lain. Ada ulama mengatakan bahawa surah Al-Anfal dengan surah At-Taubah adalah satu surah. Artinya dalam surah-surah Quran yang tertulis pada Bismillah, disunatkan membaca Bismillah di awal surah, kecuali surah At-Taubah. Pertama sebab tidak tertulis padanya, dan ulama kata sebenarnya Anfal dengan Taubah tu seperti satu surah, tidak ada pemisah di antaranya. Baik, tapi hakikatnya di dua surah lah, Anfal satu, Taubah satu. Baik, yang kedua, surah At-Taubah diturunkan ketika perang. Di masa perang tidak ada yang bersesuaian dengan Bismillah ketika itulah. Perang adalah huru-hara, sedangkan basmalah adalah keamanan. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihani. Jadi artinya sifat-sifat pemurah dan mengasih itu dalam perang ni amat payah untuk ditemui, sebab ketika perang sama ada kita membunuh atau kita dibunuh. Di masa itu tak adalah, segala peluang yang ada akan digunakan untuk itu. Tidak mungkin berhimpun keamanan dan huru-hara dalam satu masa. Jadi yang antara sebab kenapa awal surah At-Taubah tidak dibaca Bismillah, pertama tak ditulis, yang kedua surah tu turun ketika perang, sebab tu tidak ada Bismillah. Soalan ni masih dia orang tanya sampai hari ini, kenapa tak ada. Walaupun berulang kali mungkin ilmu tu disampaikan, perlu diperluaskan lagi lah supaya orang jelas. Kata Imam Syatibi, wa mahma tasilha au bada'ta bara'atan litanziliha bisayfi lasta mubasmila. Dan jika kamu menyambung akannya atau kamu ibtidak dengan bara'ah surah At-Taubah ini, maka janganlah kamu mendatangkan basmalah kerana turunnya ia dengan pedang. Artinya beritahu Bismillah tak sesuai dengan awal surah At-Taubah, sebab surah At-Taubah ini turun ketika pedang. Pedang maksudnya apa? Peperangan. Baik. Yang keempat, para ulama berselisih pendapat mengenai tahap larangan tersebut. Berdua pendapat. Okey.
Jadi hukum pertama tadi, semua surah, yang ketiga tadi, semua surah sunat baca bismillah yang tertulis padanya, kecuali Taubah dan kecuali juga surah Al-Fatihah. Dia salah satu daripada ayat surah Al-Fatihah tersebut. Baik. Yang keempat, para ulama berselisih pendapat mengenai tahap larangan tersebut. Berdua pendapat. Artinya larangan tak baca bismillah tu pada surah At-Taubah ni tahap mana larangan tu? Yang pertama, Syekh Muhammad bin Ahmad Ar-Ramli mengatakan bahawa makruh membaca basmalah di awal surah At-Taubah dan sunat di pertengahannya. Jadi makruh baca, arti perkara yang dibenci. Eloklah kita tinggalkan. Di awalnya sahaja, di pertengahan masuk ayat kedua dah boleh baca bismillah dah. Tapi tak perlulah dalam baca basmalah tu baca Taubah, mula baca satu ayat berhenti pula. Bismillah dulu, sambung balik dulu. Tak. Artinya bismillah tu bila kita nak baca mula kali yang ke seterusnya. Kebetulan dah mula di pertengahan surah, maka boleh baca bismillah. Okey. Awalnya sahaja makruh hukumnya Baca pertengahan sunat. Yang kedua, pandangan kedua, Imam Ibn Hajar Al-Haytami, Imam Asy-Syatibi, Syekh Ibn Abdul Haq As-Sinbati dan Syekh Ahmad bin Ali Khatib mengatakan bahawa haram baca basmalah di awal surah Taubah dan makruh di pertengahannya. Ini pandangan yang kedua. Artinya pertama baca di awal tu haram, di tengah makruh semua. Jadi langsung tak boleh baca bismillah pada surah At-Taubah ini. Ini pandangan yang kedua lah. Kata Imam Asy-Syatibi, wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira man tala. Dan tidak mesti kamu mendatangkannya basmalah di permulaan surah, melainkan dia awal surah At-Taubah dan di pertengahannya adalah pilihan bagi orang yang membaca. Jadi Imam Syafi'i kata surah-surah lain bacalah bismillah. Jadi kecuali surah At-Taubah jangan baca bismillah di awal, tapi di pertengahan pilihan bagi orang yang membaca. Nak baca pun boleh, tak baca pun tak apa di pertengahan surah At-Taubah. Kata Imam Al-Jazari, wa fitila surati kullun basmala siwa bara'atin fala walau wusil wa wasatan khayyir wa fiha yahtamil. Dan di mulaan surah semua imam qurra membaca basmalah kecuali awal surah Bara'ah, maka tidak dibaca walaupun diwasalkan dengan surah sebelumnya. Artinya yang sebelumnya kan surah Al-Anfal dengan Bara'ah. Kalau sambung pun dia kata tak perlu baca bismillah. Baik. Dan di pertengahannya maka pilihlah olehmu baca atau tidak kerana ihtimal padanya. Di pertengahan surah At-Taubah terulang. Nak baca pun boleh, tak baca pun tak apa bagi surah At-Taubah ini. Baik. Seterusnya tuan yang kelima. Jadi kesimpulan tadi, tahap hukum larangan, satu kata makruh, di pertengahannya sunat. Yang kedua awalnya haram, pertengahannya makruh. Tapi yang kita pakai ialah pandangan yang pertama tu. Makruh baca bismillah awal surah At-Taubah, di pertengahannya disunatkan. Kalau pakai pandangan yang kedua tu, kalau baca bismillah awal Taubah artinya berdosa. Jadi kita sampai tahap itulah. Artinya makruh saja. Baik, yang kelima, disunatkan baca basmalah ketika hendak melakukan sesuatu amalan pekerjaan yang baik di sisi syarak. Lebih lagi ketika hendak baca Quran. Sabda Rasulullah SAW, kullu amrin ribalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar, wa fi riwayatin fahuwa aqta, wa fi riwayatin fahuwa ajzam. Setiap perkara kebajikan yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, maka amalan itu terputus daripada keberkatan. Jadi semua perbuatan kita dituntut atau disunatkan kita baca bismillah. Apatah lagi nak baca surah Al-Quran ni, lagi dah elok dengan bismillahirrahmanirrahim. Kelebihannya apa? Ada barakah, ada rahmat bila kita buat perkara dengan bismillah. Kalau tak buat, fahuwa abtar, artinya buat terputus keberkatan. Dirugilah. Benda yang kita buat ada barakah, pasti ada keistimewaan dan kelebihan yang kita akan dapat. Tapi benda baik sekalipun bila tak baca bismillah, terputus keberkatan insya Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Perhatian, membaca basmalah di pertengahan surah adalah harus mengikut pendapat yang masyhur di kalangan Al-Qurra.
Inilah yang telah dinyatakan oleh kebanyakan ulama, antara Imam Syatibi dan Imam Ibn Jazari. Kita baca basmalah di pertengahan surah harus. Itu pandangan yang masyhur di kalangan qurra, ulama yang mahir dalam bidang Al-Quran ini. Kata Ibn Jazari, wa wasatal khair wa fiha yahtamil. Dan di pertengahannya pilihan olehmu dibaca atau tidak kerana ihtimal padanya. Pertengahan pilihan. Syekh Sabir Hasan Muhammad telah menyatakan dalam kitabnya Tabsyirah Al-Murid fi Ilm Tajwid bahawa jumhur ulama di Iraq memilih mendatangkan basmalah di pertengahan surah. Di ulama di Iraq ini, dia kata setiap kali pertengahan surah tu baca basmalah. Itu ada imam yang kita semayang, imam yang kita dengar yang hafiz Quran biasanya, kalau dia baca Fatihah, habis Fatihah dia nak baca surah tu, tengok jarang sangat baca basmalah. Sebab biasanya yang kalau baca yang hafiz tu dia baca ayat di pertengahan surah. Jadi dia tak baca bismillah, dia terus dengan ayat dia nak baca. Tapi salah tak baca bismillah? Tak salah. Harus juga untuk dia baca basmalah. Itu pilihan. Nak baca boleh, tak baca tak boleh. Tapi di awal surah disunatkan, dituntut untuk baca bismillah. Contoh ayat tu, wal-dhalin amin, qul huwallahu ahad. Awal surah kan, yang paling baik dibaca dengan bismillah. Tapi taklah satu kesalahan, taklah berdosa. Tapi yang paling baik awal surah bacalah bismillah. Di pertengahan pilihan khair katanya. Baik, seterusnya. Jadi orang Iraq dia baca bismillah di pertengahan. Okey, baik. Yang seterusnya itulah penggunaan tentang 3 cara yang diharuskan membaca basmalah di antara dua surah. Yang pertama, berhenti pada akhir surah pertama dan juga pada basmalah, kemudian baca awal surah yang kedua. Artinya bismillah dibaca, cuma dia putus-putuskan. Berhentilah. Wa min syarri hasidin idza hasad, berhenti. Bismillahirrahmanirrahim, berhenti. Qul a'udzu birabbin nas, boleh. Atau yang kedua, berhenti pada akhir surah pertama, kemudian membaca basmalah dan disambungkan dengan awal surah yang kedua. Yang akhir itu dia berhenti. Wa min syarri hasidin idza hasad, habis surah pertama. Bismillah sambung dengan awal surah. Bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbin nas, boleh juga. Yang ketiga, menyambungkan akhir surah pertama dengan basmalah dan awal surah yang kedua, sambung semua pula. Wa min syarri hasidin idza hasada, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbin nas, boleh juga. Sambung semua. Kata Syekh Al-Khaliji, wa baina kulli suratin wa ukhra liman yubasmilu thalatha tuqra, qat'ul jami' thumma waslu thani wa waslu kullin fadlu bil itqan. Dan di antara setiap surah dengan surah berikutnya dibaca dengan 3 wajah bagi mereka yang baca basmalah, iaitu waqaf pada semua tempat. Macam pertama tadi berhenti semua, wasal tempat yang kedua, artinya akhir surah dia berhenti, bismillah disambungkan dengan awal surah, dan wasal ke semuanya, artinya baca semua sambung. Cara nombor 3 tadi, maka bacalah Quran dengan penuh ketelitian. Dilarang menyambung akhir surah pertama dengan basmalah dan berhenti padanya, kemudian baca awal surah kedua, kerana basmalah tempatnya di awal, bukannya di akhir surah. Yang ini yang kita bincang dululah. Tak boleh berhenti pada bismillah kalau disambungkan dengan surah yang sebelum tu. Akhir surah sambung bismillah, berhenti bismillah, atau awal pula dengan surah berikut. Itu tak boleh. Itu wajah yang dilarang. Alasan dia apa? Bismillah dulu kerana di awal surah, bukan di akhir. Jadi bila sambung berhenti ke bismillah tu, macam bismillah tu akhir surah pula. Sebab itu tak boleh berhenti kalau sambung akhir ayat surah yang sebelum dengan awal bismillah. Jadi wajah tak boleh ni ialah wa min syarri hasidin idza hasada, bismillahirrahmanirrahim, bertiga itu. Atau mula surah berikutnya, qul a'udzu birabbin nas. Ini wajah yang tidak dibenarkan. Baik, kata Imam Syatibi, wa mahma tasilha ma awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha tathaqqula.
fatafqula. Dan jika kamu sambungkan basmalah dengan akhir mana-mana surah, maka janganlah kamu waqaf padanya. Jika kamu waqaf, maka kamu telah melakukan kesalahan yang besar, kesalahan yang berat. Ini kata Imam Syatibi. Jangan disambung. Nak sambung boleh, sambung terus. Jangan akhir surah sampai bismillah berhenti pula. Dan bernima ada orang yang lakukan kesalahan ini, memang ada. Jadi kita tahu benda ni, maka kita boleh betulkanlah berlaku keadaan demikian. Baik. Kata sahib asal sabil, wa jaizun min hadhihi baina as-suwar thalathatun wa wahidun lam yu'tabir faqta' 'alayhima wasil thanihima wasilhuma wa la tasil ulahuma. Dan harus 3 wajah antara 2 surah, dan 1 wajah tidak dikira. Artinya 3 cara boleh, 1 tak boleh. Itu dia. Berhenti pada kedua-duanya, sambung tempat kedua saja, sambung kedua-duanya, dan jangan sambung tempat pertama sahaja. Jadi itu jelas maksud yang seperti kita bincangkan tadi. Baik, sikit lagi. Basmalah adalah penentu bagi berakhirnya suatu surah. Apabila turun basmalah, maka berakhirlah surah sebelumnya. Artinya tunggu. Tanda habis surah tadi bila adanya basmalah. Bila basmalah tahulah, surah turun habislah, dah datang surah yang baru. Baik. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu khatma surati hatta tatanazzala alaihi bismillahirrahmanirrahim. Nabi SAW tidak tahu berakhirnya satu surah sehingga turun padanya Bismillahirrahmanirrahim. Maka artinya dah habislah surah yang sebelum, bermula surah yang baru. Jadi wallahu alam, Syekh Muhammad dalam bersama kita akan teruskan tarikh Al-Quran bersama Syekh. Assalamualaikum Syekh.